LSH ni yang saya macam impress kan. Diorang pandai bawa masuk barang-barang yang design memang orang suka lah. Untuk viewer saya banyak orang muda tau, yang banyak DM, komen saya, PM saya, tanya pasal barang-barang LSH ni lah. So kita nampak lah saya punya audience, orang-orang muda suka datang LSH ni sebab dia punya design semua fresh-fresh. Ya ni tengah top sekarang Terence. Top tengah ni. Hui, ni. Ni you jauh tengok dia purple. Dekat tengok dia biru. Ini dia carbon dia special lah. Ini dia pun paling high end model Pista GPR. So you boleh tengok dia punya aerodynamic. Visor dia punya itu wide, lagi wide version, nampak lagi luas. Kalau drop kita punya views. So dalam padding pun lagi lembut lah ni. Yelah, helmet 6,000 kan, 5,699. Memang lah. Dapat free smoke visor dengan premium bag. Ya, kalau dia beli dia dapat satu smoke visor macam ni lah. Smoke visor satu smoke keping. visor macam ni. Satu warna keping. hitam, okey. Kasih lagi satu premium bag. Itu premium bag nanti contoh you. Tengok guys, yang ni memang baru sangat baru Tak salah saya baru few months kan. Baru few months keluar. Ya. Kan? Dalam this year lah, dalam this year baru keluar. Ya, dalam this year. Pista GPR, this is the latest model. Abang-abang yang tengah cari, mungkin kedai-kedai lain tak bawa masuk lagi ke, korang boleh datang sini. Dalam kamera nampak maybe lain lah, tapi kalau korang jumpa depan mata kan, dia warna dia carbon hitam tapi ada a bit purple tau. Purple, biru. Dia macam warna dia macam warna apa? Warna 3D. Kalau macam VCD lah, VCD yang kita punya VCD kan, kalau kita pusing-pusing macam ni kan, dia warna dia jadi macam ada biru, ada putih kan, ada kuning sama lah. So ni dibuat macam helmet warna 2-3 alam. Ramai sangat suka laser helmet untuk Tango SR ni, yang open face punya style. Dia punya design guys, design dia semua memang cun melecun. And then dia ada scrambler punya cutting. Design dia memang cantik. Yang paling best ni Tango SR ni, cutting dia naga. Ingat arai je boleh buat naga-naga ni. Cantik geng. Korang tahu tak saya pakai sampai sekarang helmet ni, pakai dengan Ducati saya. Memang masuk. Korang nak tengok lebih dekat, korang boleh follow FB diorang, LSH Racing World. Yang ni baru ke macam mana Terence? Ya betul. Ini okay. Ini model last year punya. Tapi dia ini sekarang last time dia tak boleh buka cap. Okay. Okay. Sekarang tahun ni dia ngam-ngam datang. Dia punya kalau you sekarang beli ni M1 Adventure Modular, harga dia 999. YouTube price 999 lah. Sekarang promotion 799. 799 kita banyak tu diskaun. Kita siap lagi ini color visor. Color visor ni you beli asing rumah RM185. 145 visor sahaja. Ya, sekarang free. Okay, then second thing kita free lagi ini, boleh buka itu dia punya itu big, cap, peak punya itu cap ni mechanism. Okay. Yang ni tambahan lah dia punya betul. Dalam ni. Betul, dia kasih ini tambahan dia, boleh masuk ini, sudah buka dia punya peak punya clear visor pun free juga. So total you ada 2 clear visor. 2 clear visor, 1 color visor. Okay. Yang peak ni kalau helmet ni kena belilah, asing lah. Yang dia punya tu siap sekali. Sekali? Sekali semua. Sorry. Dapat sekali guys. So ni rupa dia kalau korang cabut. Yang ni
kalau korang pasang. So helmet ni senang cakap untuk orang-orang touring lah, abang-abang touring. And then untuk yang nak main scram kan, main scram sangat sesuai lah. Sebab setengah orang main scram dia beli helmet yang goggle. Ada setengah pakai yang visor version. So kalau macam ni, kira macam jadi helmet 2-3 alam lah. Sebab satu dia flip, boleh touring. Satu lagi korang boleh pakai satu dia flip up. Satu lagi boleh letak cap dia, cap big dia. So nampak lah macam helmet korang ni macam boleh berubah-berubah ikut mode korang lah. Maksudnya kalau korang rasa macam nak pakai untuk adventure, maybe korang boleh pakai ada ni ke. Itu ikut pada cara korang pakai. Yang ni cantik guys. Gang, 500 unit worldwide. Worldwide 500 unit, limited edition. Carbon dia lain macam guys. Macam helmet jet pejuang, siap ada sertifikat. Ingat vaksin je ke ada. Ush, ada yang gloss pun ada. Yang warna gloss. Yang open face version pun ada ni saya punya yang lama, carbon macam ni. Lagi ringan, lagi high quality. Tengok guys, orang semua datang nak beli nak beli open face yang version macam ni. Memang surprisingly memang cantik lah. Korang kalau korang kena datang sendiri tengok. Kalau tengok dekat kamera ni maybe rasa macam lain lah. Tapi tengok depan mata tadi saya masuk-masuk, saya terus impress lah. Macam very cantik dia punya apa, carbon ni. Yang matte ni, ya Allah, matte dia cantiknya. So guys, ni fly on open face Tengok. Guys, lupa nak cakap lagi satu dia ada ni, ada spek mata kat dalam ni, apa orang panggil dah lupa. So untuk full face dengan open face ada. Oh nice gang. Berasa ringan gila babi weh. Tengok guys, abang dua orang ni ambil kabel juga Abang ni ambil yang ni. Nombor siri ni dah confirm ke? Dah confirm. Nombor ni tepi-tepi. Ini 116. Pelanggan ke 116. Worldwide. Guys, mana cantik guys. Matte ke gloss? Ingat nak ambil satu, mana satu? Kiri ke kanan? Kiri ke kanan? Ni ke? Ni. Guys, 111 ni nombor paling cantik dia orang kata yang ada dekat dia orang. Warna matte. Betul ke nak ambil matte ni? Aduh. Okay guys, saya rasa saya memang dah decide. Saya memang akan ambil. Cuma matte atau gloss saya tak tahu lagi. So itulah, saya masih tengah fikir dekat setengah jam kat sini. Korang rasa mana cantik? Matte ke gloss? Kiri ke kanan? Cuba komen. Okay guys, rasanya saya ambil yang matte. Tapi kenapa Terence pasang lagi satu ni? Kenapa ada dua kotak ni? Aduh, kenapa ni? Kenapa ada dua helmet ni? Aduh, nya tak tahu nak ambil yang mana satu. Ambil dua biji terus guys.
Matte dengan gloss, ambil je dua-dua.